Bina Darul Amal Berhad BDB pamer prestasi cemerlang bagi tahun kewangan 2023. BDB catat pendapatan 313.1 juta ringgit, iaitu yang tertinggi sejak tahun 2016. Pengarah Eksekutif Kumpulan BDB Raja Syahrin Raja Osman berkata, pencapaian menunjukkan pertumbuhan kukuh 35.3% berbanding 231.4 juta ringgit pada tahun kewangan 2022. Segmen kejuruteraan pembinaan dan kuari menjadi penyumbang utama kepada peningkatan tersebut. Sementara anak syarikat milik penuh BDB Infra Sdn Berhad memperoleh kontrak penyelenggaraan jalan negeri bernilai 204 juta ringgit serta kontrak 34.1 juta ringgit daripada Kementerian Pertanian dan Keterjaminan Makanan untuk sistem pengairan tertia di Kedah. Manakala dalam segmen hartamah, 5 projek pembangunan dilancarkan di Bandar Darul Aman Jitra, Darul Aman Saujana di Hosbah dan Aman Nusa serta pembukaan semula Darul Aman Sanctuary di Langkawi.